yang baik, ya, ucapan yang baik. Dan sekarang saya jemput pula yang berhormat Senator Muhammad Afandi Muhammad. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam merdeka kepada Datuk Seri yang dipertua dan sahabat-sahabat yang berhormat senatus sekalian. Alhamdulillah kita bersyukur kerana kita masih lagi bersama-sama di dalam Dewan Yang Mulia ini dan saya mewakili teman-teman yang berhormat senator sekalian mengucapkan jutaan terima kasih dan tahniahlah kepada yang berhormat Menteri Perpaduan Negara kerana menyelamatkan dengan izin proceeding uh, Dewan Negara kita. Setakat yang kami faham lah insyaAllah. Jadi untuk saya meneruskan perbicaraan tentang rang undang-undang uh, 9 ke -9 2020 suatu akta untuk meminda akta mahkamah rendah 1948. jadi lebih lebih dulu pada uh, dan sebelum ni 1948 zaman Malayan Union lagi ni. Datuk Seri yang Petua dan sahabat-sahabat yang berhormat senatus sekalian, sebelum tu saya ingin merujuk kepada firman Allah dalam surah al nahl yang berbunyi auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim wa a'udhu astaghfirullah. Odo uh, ila sabil rabbika bil hikmah wal mauzhatil hasan wajadilhum billati hiya ahsan. Surqallahu azim. Maksudnya lebih kuatlah. Kamu ajaklah, serulah mereka-mereka kepada pegangan kamu dengan cara yang bijaksana dan contoh tauladan yang terbaik. Dan berbincanglah, berdebatlah, berbahaslah dengan mereka dengan lunak dan merdu. Ya alhamdulillah saya mengucapkan syukurlah saya bila mendapat kesempatan berada dalam Dewan Negara ini yang kita namakan Upper House dengan izin. Dan saya juga berpengalaman berada dalam Parlimen memang satu fenomena suasana yang cukup berbeda lah. Alhamdulillah dalam Dewan Negara ini kita macam adik beradik lah, insyaallah. We are all like comradeship lah dengan izin. Sedangkan dalam Dewan Rakyat memang bangun cakap sepatah Tuh diserang lah. Kalau dulu dulu, alhamdulillah saya rasa suasana ni terkejut kat saya. Pada usia 39 jadi ahli parlimen. Masa tu tak apalah muda, pemuda lagi lah. Before an umur sebelum 40. Sekarang dah usia warga emas 60 berada dalam ne dewan negara. Syukurlah. Muda lagi ya. Ha? Tapi nampak muda lagi. Ah, ha, ha, terima kasih Datuk Seri yang betul. Insya-Allah boleh belajar dengan saya ilmu tu. <laughs> Datuk Seri yang dia bertua macam ni. Ya. Saya minta maaf lah pada petang ni tadi saya bangun untuk menegur uh, proceeding. Kali ni saya pun nak tegur juga. Kalau kita pakat-pakat tengok dalam muka dua tu, saya agak terkilan, bukan agak terkilan, sangat terkilan. Kerana saya, kalau ditanya kepada saya, apa bangsa kamu? Bangsa Melayu. Apa bahasa kamu pertuturkan? Bahasa Melayu. Tiba-tiba dalam Dewan Negara ni, kita semua termasuk Datuk Kezabadas pun cakap Melayu. Semua cakap Melayu. Tiba-tiba dalam muka surat 2, seksyen baru 101B. Saya baca lah. Datuk Seri yang betul. Akta Ibu dipindah dengan memasukkan selepas section 101A, section yang berikut. Dengan izin. Court may conduct proceedings to remote communication technology. 72 b nombor 1. Without limiting section 101, the court may in the interest of justice conduct the proceedings of any cause or matter, civil or criminal or hold any inquiry through a remote communication technology. Saya baca habis transkripsi. Number 2. Nombor 2, sorry. The place in which the court is held to conduct the proceedings of any cause or matter, civil or criminal or hold any inquiry Through a remote communication technology, shall be deemed to be conducted within the local limits of jurisdiction assigned to its under section 59 or uh, fifty nine or seventy or seventy six, or if no such local limits have been assigned, arising in any part of Peninsular Malaysia. Number three, nothing in this section shall affect the operation of section five of the Evidence of Child Witness Act 2007. in bracket Act 67, uh, 676, close bracket, sections 265A and 272B of the Criminal Procedure Code and section 32A of the Evidence Act 1952, 1950, in bracket, Act 56. Number, number 4. in this section, place includes cyberspace, virtual place or virtual space. Dengan izin, Datuk Seri Andi Petua kita berbahasa kita berbicara dalam bahasa Melayu. Yang lain-lain dia ada dua version. Dia satu bagi rang undang-undang. Yang satu lagi dia bagi a bill. A bill. Yang muka yang pertama dia kata bernama. Yang kedua dia panggil intitul, intitul. Sekarang ni kenapa masih mengekalkan bahasa Inggeris? Dia tak patut berlaku ni. Bagi saya saya rasa hina. Saya orang Melayu tiba-tiba tak ada ke bahasa Melayu untuk tak, takkanlah jabatan peguam negara belum lagi siap versi Melayu dalam bab ni. Jadi saya fikir ini satu kesilapan yang besar. Sebagai seorang Melayu yang setiasa memperjuangkan bahasa Melayu dan saya yakin dengan ke, ke, kekuatan dan kehebatan bahasa Melayu kerana saya diberi kesempatan kesempatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala melawat 170 negara paling kurang semua orang berbangga dengan bahasa masing-masing sama ada di Mali, ada eh, di, di Maldives, Dhevihi 350,000 orang bercakap tatuk sendiri ketua dia berbangga dengan bahasa dia walaupun bahasa 350,000 bercakap bahasa Davihi dan dia mengajar di universiti uh, dia tak ada universiti dia macam ada uh, apa macam polite politeknik gitulah dalam bahasa Dabihi. Begitu juga di Korea. Begitu juga di tempat-tempat lain, di Korea Selatan. Saya kesempatan, saya pernah ada kilang uh, dengan izin buat mall. Memang buat mall. Kita pergi ke Korea Selatan, tak pandai cakap orang putih pun, Inggeris pun. Tapi bila kita bagi lukisan, teknikal, Masya Allah dengan izin. Dia boleh buat, walaupun dia tidak boleh berbahasa Inggeris. Hari ini satu saya fikir satu kesel pamsa dan saya tidak mahu oh. parlimen mengulangi lagi. Kerana mesti ada tiap-tiap satu tu dalam bahasa Melayu kita. Kerana inilah kekuatan bahasa, bahasa jiwa bangsa. Kalau kita tak yakin dengan bahasa kita, maka bagaimana kita nak yakin dengan bangsa kita. Sabis allah saya nak tengoklah lepas ni diganti perkataan ini ya. dihantar secara pos dan sebagainya kepada semua ahli-ahli yang berhormat senator sekalian dengan izin merujuk kepada pindaan. Pindaan ini sama macam yang sebelum ni akta kehakiman. Cuma yang ini mahkamah rendah. Mahkamah rendah ni hakim dia boleh buat keputusan kalau denda maksimum 250,000. Kalau jatuh hukuman kriminal yang lain dia tidak sampai kepada peringkat jatuh hukuman mati. Jadi memang kes macam ni orang Kelantan kata berlambak banyak dan backlog dia terlalu banyak. Jadi kita nak tengok macam mana kes ni dapat disesal. Kerana banyak sangat kes macam ni. Yang sedihnya, kes bawah mahkamah session. Tetapi mungkin orang tu daripada Sarawak. Mungkin daripada Limbang. Atau Bak Kalalan, misal kata. Mungkin orang tu tinggal di, katalah, di kawasan Tenom Tenom. Contohlah. Atau Kalabakan. Tiba-tiba kes silap kesalahan tu berlaku Jadilah eh mahkamah session bukan salah besar-besar pun. Dia berlaku di Kuala Lumpur. Bayangkanlah berapa kos kalau kes itu dikondak dengan izin di Kuala Lumpur dan dia ni adalah penduduk yang duduk di Bak Kalalan atau penduduk yang duduk di Tenom, Pensiangan. Jadi saya fikir orang Kelantan kata dengan lauk jenaka orang Kelantan, janganlah Janganlah mahal tali daripada beruk. Dengan izin. Jangan mahal tali daripada beruk. Mana jangan mahal benda lain daripada komponen tu sendiri. Jadi maknanya kes ni kalau misalnya katalah kes a uh, kes uh, kes rasuah lah kita kata. Kes rasuah. Kes rasuah Kalau uh, kalau dululah saya pun tak ikut perkembangan terkini. Dia sepul, uh, dia lima kali ganda. Uh, dia punya judgement dengan izin tidak melebihi lima uh, mana paling minima lima kali ganda daripada nilai suapan ataupun sepuluh ribu yang mana lebih tinggi yang mana lebih tinggi yalah. jadi saya mau buat satu kes sahabat saya seorang ahli parlimen daripada Kelantan pada penggal parlimen ke-10 dia pertuduhan oleh SPRM oleh uh, kes tuntutan RM792. Kawan saya ni. RM792. Dia tinggal di Kelantan. Kes kena bicara di Kota di, di, Kuala Lumpur. Pertuduhan RM792. Cuba bayangkan. Berapa kali ni daripada Kelantan dan pencen ahli parlimen untuk penggal ke-10 RM2,315 lebih kurang. Jadi hidup di bawah paras yang layak mendapat brim. Layak dapat brim ni. Ni yang yang pecik ahli parlimen penggal 10, 11, 12. Jadi saya nak menceritakan sahabat saya ni 792 dan terpaksa dengan izin hayat. Ialah good lawyer lah kena hayat good lawyers dan ialah sebagai sahabat, sahabat kita pun tahu ditunjuk ini saja pendapatan dia terpaksa datang ke Kuala Lumpur dan biasalah peguam-peguam hebat ni minta maaflah Datuk Kesa Badas dia ada satu yang dia kata okey nilai uh, OKT kena bayar saya perjanjian uh, katalah 100 ribu itu tetapi yang dia tidak bagi tahu yang harian kena masuk ke mahkamah harian ni boleh tahan bergantung kepada dengan izin seniority peguam-peguam tersebut. Bayangkan dia duduk Kelantan, pencen 2315, membicarakan satu kesilapan pertuduhan, 792 tuntutan perjalanan ahli parlimen. 792. Saya fikir dalam kes inilah pentingnya akta yang baru ini. Kerana saya tahu kes ini berlambak. Cuma bagaimana kalau misalkan kata Mahkamah kata atau hukuman dia okey. Walaupun 792 atas alasan nak memalukan ahli parlimen tersebut, maka katakanlah dia didapati bersalah. Maka penjara satu tempoh yang tidak kurang daripada satu tempoh tertentu. Ini mungkin ada ada sedikit technical issue dengan izin di mana kita tak nak macam orang Kelantan kata, jangan mahal tali pada beruk. Tidak mau benda lain lebih mahal daripada kos, substance itu sendiri. Maka mungkin pihak kerajaan kena memikirkan kes-kes yang perlu dibicarakan. Karena ini melibatkan mahkamah session, bicarakan miskin di mahkamah-mahkamah session di tiap-tiap daerah. Ha, nanti mungkin. Kalau di Terengganu, mungkin di Kampung Raja. Mungkin. Kalau di Setiu, di Permaisuri. Kalau dijeli ada mahkamah. Jadi kemungkinan ada kemungkinan hakim mahkamah dia panggil magistrate nak menjatuhkan hukuman bersalah. Maka dia tidak dapat bayar uh, denda. Maka dia dijatuh hukum penjara. Ha, di situ mungkin ada sedikit teknikal. Ha, di sini mungkin saya mohon mencadangkan kalau boleh kes berlambak, kita nak cepatkan benda ini tidak nak menganai mana-mana pihak tak nak kerajaan habis duit banyak, melibatkan peguam-peguam daripada Jabatan Peguam Negara, kena hadir banyak hari, tuntutannya dan sebagainya, kita nak save cost dengan izin dalam waktu musim COVID. Saya kita fikir, saya rasalah dengan izin, uh, kalau boleh, kes-kes itu -kes dipindahkan kepada tempat-tempat yang dekat uh, kepada uh, alamat OKT. Tempat yang dekat mungkin mahkamah magistrate, Ha, polis memang tetap ada tak tak mungkin boleh baca kes tu sekarang dah online sebab tu kita panggil online dengan izin remote technology. Jadi kes yang ini mungkin agak sedikit kompleks berbanding dengan kes maka akta kehakiman yang 1980 yang tadi 1964 tadi kerana tu mungkin tak sebanyak kes-kes yang dikendalikan oleh mahkamah majistret. Dan pada masa yang sama saya menyokong. Saya bab-bab teknologi ni alhamdulillah saya sangat-sangat menyokong. Ha? Masa saya menggunakan kamera analog, saya dah fikir dah mesti ada remote drone ni. Dah kaya lah. Tapi saya ni bukan YB, saintis Boleh cel Saya, saya. saya. Oh, sila, sila. sila. Tadi uh, YB ada, beri, ada beritahu uh, kalau kes berlaku di Jeli, apa ni, kes ni tengah hendaklah uh, dibicarakan di tempat mana OKT tinggal. Betul? Now, uh, kena faham bahawa di, di mahkamah session dan mahkamah magistrate ialah jurisdictional. Dia ikut daerah. Kalau perkara atau peristiwa itu berlaku dikatakan jeli, perbicaraan hendaklah dibicarakan di jeli. Kalau katakan dibicara di kota baru, ada satu section di dalam akta, akta, Kota sorry, Sabonai Court Act, mana perbicaraan atau keputusan itu boleh dianggap tak sah. Ini pernah berlaku di, di, satu kes aksiden. Bicara di kemalangan berlaku di Kuala Krai, bicara di Kota Baru. Insurans tak nak bayar sebab lack of jurisdiction. Ya, itu sebablah. Eh? Masih. Terima, Terima kasih sahabat saya, Datuk Kesabadas Datuk dan juga sahabat-sahabat semua. Manusia ni tak tepat dia ada kelemahan. Manusia ni kalau dia tepat, dia jadi Tuhan lah manusia ni. Dengan izin. Sebab tu kita pindah ni. Pas apa kita pindah? Kerana perkembangan terbaru. Maka kita pindah. Kalau tanya le, pasal apa nak pindah? ada ramai peguam-peguam tak boleh main komputer. Yang umur 70 tu tekan komputer pun tak dapat. Tak boleh. Mesti dia marah. Kenapa nak, nak guna dengan izin Uh, IT dan sebagainya, remote telecommunication ni, dia mesti soal macam tu. Pasal zaman dia, pasal untuk makluman Tan Sri Datuk yang dipertua, uh, komputer ni, di Malaysia ni, mula-mula start ni UTM paling awal. Pasal kita universiti teknologi, paling awal. 19... 80. Masa tu komputer dia Datuk Seri Abdul kita main petik petik kertas lagi. Ha, uh, petik kertas lagi. Tak ada lagi bot, main bot ni. Tak ada lagi. Dan fakulti yang pertama menggunakan komputer di Universiti Teknologi adalah Fakulti Hukum. Sana kita kira perkiraan angka kebesar semua menggunakan komputer. Kalau bilik komputer yang mula-mula diperkenalkan UTM dengan adalah lebih kurang 8, 9 terminal hampir semua itu digunakan oleh pelajar-pelajar Fakulti Hukum. Pasal kita menggunakan nilai-nilai yang besar. Makna kata komputer dulu petik kertas pakai binary sistemnya. Sekarang dah guna dah laju dah. In fact, kalau dulu nak beli dulu dia panggil 286, gig dia 386, 486 sekarang dah tak tahu nak sebut dah, giga-giga gigabite ni. Dia jadi nak cerita bahawa itulah perkembangan teknologi. Jadi saya nak saya nak manca, menca, mencadangkan supaya kerajaan memikirkan kaedah tersebut. Mungkin dengan kes-kes yang berlaku, maknanya dah ada kes preceding case Mungkin itu memat, mem, menjadikan saat kita satu, satu mana bagi kita fikir dengan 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 sebab-sebab kesilapan, sebab-sebab pengalaman maka kerajaan boleh meminda supaya yang penting kita nak menjimatkan kos dalam celah lain. Musim Covid kita kau boleh nak elak perjalanan. Tak, semua kita nak elak. Mungkin maka mungkin mungkin peguam tu dia boleh duduk dalam dalam office dia aja. Okey. Ataupun dia duduk di makam itu Masing-masing lah itu is a, dengan izin teknikal lah bagi saya. Izin teknikal. InsyaAllah insya kalau kita kreatif dengan izin can be done lah. Bagi saya lah. Jadi yang penting, kes-kes ni kita tak naklah melibatkan kos-kos, mengenakan kos yang tinggi kepada OKT-OKT orang kena salah. Pasal kebanyakan yang terlibat dengan kes-kes ni memang orang yang miskin lah. Orang miskin, orang tidak mampu. Jadi saya fikir kerajaan, Uh, daripada pandangan yang diberikan oleh sahabat saya Datuk Kesavadas tu fikir supaya apa yang disebut tadi jangan menjadikan itu sebagai ha hambatan halangan untuk kita meneruskan usaha-usaha menjadikan uh, teknologi baru sebagai asas perbicaraan sama ada mahkamah uh, level mana sekali magistrate ke mahkamah tinggi ke mahkamah uh, rayuan ke mahkamah persekutuan, jadi saya sekali lagi sebelum saya menamatkan Uh, perbincangan saya saya mintaklah kalau boleh uh, diperbetulkan yang tadi kerana saya pun nak tengok bahasa Melayu saya ni uh, supaya dibetul dan insyaallah saya menyokonglah usaha baik kerajaan uh, dan memanglah kerajaan sudah melakukan anjakkan paradigma memang kita terpaksa hidup ni melakukan anjakkan paradigma untuk maju seseorang so, yang maju datuk Sri dia betul mesti berfikir di luar kotak kalau tak fikir luar kotak, kita akan jadi macam mediaka dengan izin. Sebab tu saya nak bagi satu contoh bagaimana uh, pelopor-pelopor IT ni Datuk Seri yang dia betul. Bill Gates dengan izin university drop out. Dormisti drop out tapi Microsoft dia tu software Microsoft dia terbaik di dunia. Begitu juga Dell. Yang buat komputer Dell ni... Dia bermula daripada... Bilik asrama dia je... Dell ni... Buat komputer tu... Dell tu... Is a multi-billionaire... Dengan izin... Begitu juga... Mark Zuckerberg... Facebook... Dia bermula daripada... Dengan izin... Dometri asrama dia... Ha, ni Tan Sri Dato'... Eh, yang bawa senatu Dato'... Tan Sri Dato' Sri... Tahu sangat lah... Kita duduk asrama macam mana je... Bermula daripada dom... Dan... Yang terkini ni termasuk orang paling bijaklah. Orang kata saintis di abad abad baru ni Steve Jobs. Yang mana bapak dia seorang muslim dari Syria, seorang profesor dari Syria. Ibunya seorang wanita Inggeris daripada Amerika Syarikat. Ayah dia seorang muslim, profesor berasal dari Syria. Steve Jobs yang dibela oleh keluarga angkat. Kalau baca autobiografi dia memang pernah ikut kumpulan hipis dan sebagainya. Tapi saya nak menceritakan tentang bagaimana pemikiran mereka ni di luar kotak. Bila mereka menggunakan pemikiran di luar kotak, itulah orang yang berjaya. Orang yang berjaya ni bila dia memikir keluar di luar kotak. Sebab itulah saya nak menggalakkan, saya sangat-sangat uh, menyokong tindakan kerajaan ini untuk, uh, untuk uh, membicarakan kes mahkamah rendah dengan menggunakan teknologi baru untuk menjimatkan, menyelamatkan, bukan hanya di musim covid juga di luar musim covid kerana kita kena ingat kita ni bakal mati semua orang bakal mati yang muda-muda ni yang muda-muda ni dia semua guna teknologi tu belaka dah dia dah guna maka sediakan payung sebelum hujan sediakan awal-awal lagi supaya lepas ni dia berjalan lancar sekiranya berlaku apa-apa kesilapan berlakunya apa-apa pengalaman semua kita belajar daripada pengalaman luas perjalanan banyak pengalaman dia jadi dengan pengalaman inilah insyaAllah kita akan um, menghadapi senario amendment dengan izin pindaan demi pindaan. Pindaan demi pindaan. InsyaAllah kita belak akan bertemu dengan itu. Pasal trial period dengan izin. Uh, Datuk Seri Andi. Sekian. Saya mengucap terima kasih. Tapi sekali lagi lah saya minta perbetulkan balik dan hantar yang berversi Melayu. Wallahualam. Wabilahi taufiq al-dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Terima kasih yang berhormat.